Flag. Oh, macam biasa sini. Ya. Tapi matahari lah eh. Facing, facing matahari no good. Facing matahari no good. Tuan-tuan, kami sedang menghala balik tuan-tuan daripada Belaya dengan menggunakan Sydney Showboat. Kami sedang menghala untuk balik ke pangkalan dan kami sekarang ni berada di bawah jambatan Sydney Harbour Bridge. Gambar yang saya ambil ni adalah pangkal tiang dia tuan-tuan. Kalau tuan-tuan perhatikan semua buat daripada besi yang tak tahulah dari mana dia dapat besi ni, mungkin daripada biji-biji dari Malaysia. Gambar yang saya ambil ni adalah bawah jambatan Sydney Harbour Bridge. Saudara Ismail, tuan-tuan berada di bawah Harbour Bridge, Sydney Harbour Bridge. Yes. Tak tahulah kameramen sampai terduduk tuan-tuan untuk mengambil gambar ini. Hadi sedang datang kemari tuan-tuan dan saudara Omar, saudara Barudin Omar sedang menghala kemari tuan-tuan. Mereka sedang bermakan angin di beranda Snow Showboat, Sydney Showboat tuan-tuan. Saudara Barudin dengan baju panasnya dengan bulu kambing tuan-tuan. Kapal lanun, mungkin lanun daripada mana tahu tuan-tuan. Kapal lanun tu jenis kapal layar tuan-tuan ni zaman tahun 1600 punya. Tapi dia tak tahu lagi. Ini bounty, bounty. Adik adik panik lajang kuning lah ni tuan-tuan. So, kami bertiga, kami berempat ni sedang menuju ke pangkalan sekarang di mana showboat yang kami naiki hendak berlabuh untuk menurunkan kami. Kami baru saja tamat pergi pelayaran tadi mengelilingi Sydney Harbour, tuan-tuan. Wah, kontor dah tunggu dah. Wah, tuan-tuan tengok tu berapa ramai mereka-mereka yang akan menaiki showboat ni tuan-tuan. Mereka berada di pangkalan sana, begitu ramai. Berbaris tuan-tuan dengan begitu sabar menunggu untuk menaiki showboat ini. Kebanyakan dari mereka nampaknya pelancong-pelancong dari Jepun ataupun Korea tuan-tuan. Semuanya menunggu giliran untuk menaiki Sydney Showboat ini. Dan 8 orang dari Malaysia. Dan 8 orang dari Malaysia.